98. Sepuluh, lapan. Sembilan, lapan. Sembilan, sepuluh. Dalam. Sebelas, sembilan. 10, 11, 12, 10, jadi oh sudah si Romi, 11, 12, 12, 13, 11, 12, 13, 13 sama. Oi, kejar oh. Gigi toh. 14, 13. Bolamu sudah betul, Romi. 15, 13. Macam sengaja. 16, 13. Woi. Cek, cek. 14, 16. 17, 14. 15, 17. Ah, boleh. 18, 15. 19, 15. 16, 19. 20. Out kah? Oke, 17, 19. 20 mata akhir 17. 21 17. Oke, guys, perlawanan pertama dimenangi oleh tim daripada Perak. Melaka tewas, guys. 1-0. Seterusnya nanti kita sambung lagi ya, guys, seri kedua. Assalamualaikum.